Steady eh. Ya alhamdulillah. Get strike, get strike. Ya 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 ya. Ya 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 ya. Ya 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 ya. Alhamdulillah. Hai, aduh. Aduh guys. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ada duduk buat kita hari ni. Ada. Geri-geri. Okay, ada lagi. Kalau nak cepat. Sai. Sai. Apa tak apa kita rekod kan ni. Bukan senang nak rekod ni. Letak aku ni tu. Kita ni. Padu guys, padu. Alhamdulillah. Oi. Kita pilih kita tadi. Jahat yang sana ni pun. Tak relax kan, tak relax kan. Mimi, ada lagi Ada lagi. Eh, biar dulu.